Anda pernah dengar tentang masker sukun? Buah sukun bukan sahaja sedap dimakan, malah kaya dengan vitamin C dan antioksidan yang sangat baik untuk kulit wajah. Masker sukun mampu membantu melembabkan, mencerahkan serta mengurangkan bintik hitam dan cela pada kulit. Cara membuatnya sangat mudah dan murah. Ambil sepotong isi sukun yang telah masak, kukus hingga lembut dan lenyek sehingga halus. Campurkan 1 sudu madu asli untuk memberi kelembapan tambahan dan menenangkan kulit. Sapukan ramuan ini secara rata pada wajah yang bersih, elakkan kawasan mata dan bibir yang sensitif. Biarkan selama 15-20 minit supaya nutrisi meresap ke dalam lapisan kulit dengan sempurna. Selepas itu, bilas dengan air suam dan keringkan wajah dengan tuala bersih secara lembut. Amalkan 2 kali seminggu untuk hasil yang lebih ketara dan kulit yang lebih sihat. Masker sukun ini sesuai untuk semua jenis kulit, termasuk kulit sensitif kerana ia bebas bahan kimia dan bahan pengawet. Kulit akan terasa lebih lembut, cerah, segar dan berseri selepas penggunaan berterusan. Selain itu, ia juga membantu mengurangkan tanda penuaan dan menjadikan wajah lebih anjal. Cubalah sendiri di rumah dengan bahan semula jadi ini dan rasai perubahannya pada wajah anda.